Hai semua, salam sejahtera dan salam We Love UPM. Pertama sekali, tahniah diucapkan kepada semua pelajar baharu sesi 2021-2022 yang telah berjaya menempatkan diri anda di Universiti Putra Malaysia, salah sebuah institusi pendidikan yang cemerlang di negara kita. Jadi, untuk petang ini, kita akan bersama satu pusat tanggungjawab yang terkenal di Universiti Putra Malaysia yang lebih dikenali sebagai bahagian hal ehwal pelajar dalam slot pembangunan aktiviti pembinaan sasiah dan kebajikan pelajar. Jadi untuk mengenali lebih lanjut berkenaan dengan entiti bernama Bahagian Hal Ehwal Pelajar ini, bersama kita pada petang ini adalah Ketua Bahagian BHCP itu sendiri, Encik Nurul Iman Ibrahim. Jadi saya persilakan Encik Nurul Iman untuk memperkenalkan dan menjelaskan serba sedikit tentang apakah itu Bahagian Hal Ehwal Pelajar. Terima kasih Cik Pavitra. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Selamat datang kepada seluruh pelajar baharu sesi 2021-2022 ke Universiti Putra Malaysia. Tahniah saya ucapkan. Saya rasa gembira dan tak sabar-sabar untuk menanti kehadiran anda semua ke Universiti Putra Malaysia yang dicintai. Pada petang ini, sama-sama kita akan ikuti perkongsian mengenai bahagian hal ehwal pelajar. Saya Nurul Iman bin Ibrahim, Ketua Bahagian Hal Ehwal Pelajar Universiti Putra Malaysia. Bahagian hal ehwal pelajar terletak di bangunan Chancellery Putra, merupakan salah satu entiti di bawah Pejabat Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni yang diketuai oleh Ketua Bahagian Hal Ehwal Pelajar iaitu saya sendiri, yang bertanggungjawab untuk menguruskan semua hal ehwal pelajar, mengurus selia urusan pentadbiran dan kewangan, perancangan dan pelaksanaan aktiviti pelajar termasuk tata tertib, begitu juga kebudayaan, bantuan kewangan dan juga semua hal ehwal berkaitan kebajikan pelajar. Bahagian awal pelajar merupakan antara pusat tanggungjawab di Universiti Putra Malaysia yang paling penting dalam membantu UPM untuk melahirkan graduan yang berpersonaliti unggul demi kesejahteraan umat sejagat. Bahagian awal pelajar telah diwujudkan lama sejak penubuhan Universiti Putra Malaysia dan pelbagai lakaran kejayaan demi kejayaan yang telah meletakkan bahagian awal pelajar pada kedudukannya yang tersendiri dalam melaksanakan fungsinya selaras dengan peruntukan Akta Universiti dan Kolej Universiti AUKU sejak tahun 1971 demi memastikan kebajikan dan kesejahteraan serta pengurusan latihan kepimpinan dan aktiviti para pelajar sentiasa relevan dengan keperluan semasa. Baik, untuk melanjutkan perkongsian pada petang ini, di bahagian awal pelajar terdapat 4 seksyen utama, iaitu seksyen pentadbiran dan kewangan, diikuti dengan seksyen pengurusan kebajikan, seterusnya seksyen pengurusan kenderaan, seksyen pengurusan aktiviti, dan yang terakhir adalah unit perkhidmatan dan sokongan orang kurang upaya, iaitu UPSO. Alright, terima kasih ucapkan kepada Cik Nur Iman. Jadi untuk mudahkan fahaman kita, bahagian hal ehwal pelajar ini adalah umpama penolong kanan hal ehwal murid di sekolah. Kalau di sekolah PKM, di sini kita ada bahagian hal ehwal pelajar. Jadi seperti mana yang Cik Nur Iman telah kongsikan bersama kita, kita ada 4 seksyen di bahagian hal ehwal pelajar bersama 1 unit. Jadi untuk meneliti apakah tugas dan juga pemfungsiannya dalam membantu menjaga hal ehwal pelajar, saya mohon ataupun saya kembalikan kepada Encik Nurul Iman tentang untuk perkongsian berkenaan dengan seksyen pentadbiran dan kewangan. Jadi silakan Encik Nurul Iman. Seksyen pentadbiran dan kewangan ni merupakan penggerak utama sebenarnya, ataupun kita boleh anggap macam enjin lah, penggerak kepada bahagian awal pelajar, di mana seksyen pentadbiran kewangan ni menguruskan semua hal ehwal pentadbiran am, termasuk pengurusan sumber manusia, urusan keperluan latihan,
urusan belanjawan, perolehan, perbelanjaan, termasuk juga urusan tuntutan staf para pelajar. Juga urusan rekod aset, inventory dan sebagainya. Selain daripada itu juga urusan penyelenggaraan fasiliti, urusan stor alat tulis dan permohonan pelajar yang berkaitan dengan cenderamata dan sebagainya. Itu antara skop utamalah di seksyen pentadbiran dan kewangan ni. Seksyen pentadbiran dan kewangan ni diuruskan oleh 5 orang staf seperti yang kita boleh lihat di paparan ni. Kita ada 5. Untuk pengurusan keseluruhan di bahagian pelajar ni, kita ada pengurusan dan profesional, iaitu ada 5 pegawai. Di peringkat pelaksana kita ada keseluruhannya 25 orang, membentuk jumlah keseluruhan untuk bahagian awal pelajar adalah 30 orang. Perkhidmatan utama seksyen pentadbiran dan kewangan ni adalah untuk memastikan kualiti perkhidmatan kaunter yang melibatkan pengurusan pelanggan. Jadi apabila anda semua datang ke pejabat bahagian awal pelajar, anda akan disambut dengan mesra oleh pegawai di seksyen pentadbiran dan kewangan yang ditugaskan untuk memberi layanan kepada anda melalui perkhidmatan kaunter terbaik kami. Itu saja daripada pentadbiran dan kewangan secara ringkas. Okey, baik. Terima kasih Encik Nur Iman. Jadi kalau kita nak rangkumkan, seksyen pentadbiran dan kewangan ni umpama tulang belakang dari segi teknikal pengurusan bahagian hal ehwal pelajar itu sendiri, di mana menyimpan rekod, fasiliti, penyelenggaraan dan sebagainya lah kalau kita lihat secara keseluruhannya. Jadi itu adalah berkenaan dengan pengurusan dalaman bahagian itu sendiri. Kita teruskan dengan satu lagi seksyen yang kita rasa sangat penting dan sangat diperlukan oleh golongan pelajar yang orang kata berkeperluan dan untuk melancarkan proses pembelajaran mereka di universiti, iaitu seksyen pengurusan kebajikan pelajar. Rasanya ini adalah antara seksyen yang paling pelajar kita perlukanlah dalam tempoh pandemik yang sebenarnya tidak seberapa mesra dari segi pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian. Saya silakan Encik Nur Iman. Ya, betul Cik Fawi. Seksyen pengurusan kebajikan adalah seksyen yang paling sibuk melayan pelbagai keperluan pelajar, termasuk urusan kebajikan, merangkumi juga semua hal ehwal urusan penajaan. Begitu juga dengan urusan tabung pelindungan pelajar, dan kita juga ada tabung kebajikan pelajar, dan di sini semua data-data pelajar kategori B40 contohnya yang kita beri lebih penumpuan dari sudut kebajikan mereka, semuanya diuruskan oleh seksyen pengurusan kebajikan. Kalau kita lihat di tabung pelindungan pelajar sebagai contoh, yang ini penting untuk semua pihak mengetahuinya. Tabung pelindungan pelajar ni diuruskan oleh bahagian awal pelajar sendiri, yang melibatkan kemalangan contohnya, kemalangan dan juga kecederaan. Yang ini adalah melalui potongan daripada yuran yang para pelajar sendiri bayar, yang kita akan kumpulkan untuk dijadikan sebagai tabung pelindungan kepada semua pelajar. Seterusnya kita ada tabung kebajikan pelajar. Tabung kebajikan pelajar adalah diwujudkan bagi meringankan beban pelajar UPM yang mempunyai masalah berkaitan kebajikan dan kecemasan. Yang ini biasanya keperluan pelajar apabila sebagai contoh penajaan, wang penajaan masih belum masuk ke akaun contohnya. Kalau anda menghadapi masalah-masalah macam ni, di seksyen pengurusan kebajikan inilah kita akan bantu anda untuk bantuan kecemasan atau bantuan sara diri, dan bantuan ni bukanlah bersifat bantuan yang berterusan, tapi lebih kepada bantuan semasa, bantuan one off.
bantuan untuk meringankan beban yang anda tanggung pada waktu tu. Selain daripada itu juga untuk perhatian anda semua, jika salah seorang daripada ketua keluarga, maksudnya ibu atau ayah meninggal dunia, kita ada menyediakan melalui tabung pengurusan kebajikan ni, kita ada menyediakan bantuan atau sumbangan untuk kematian ibu dan bapa atau bapa. Begitu juga kita ada bantuan bencana dan musibah. Selain daripada itu, untuk sumbangan kemalangan, sebagai contoh musibah di kampung, ada banjir atau kebakaran, kita minta lindung dengan Allah. Tapi kalau berlaku, maka datanglah ke bahagian awal pelajar. Pegawai Seksyen Pengurusan Kebajikan akan memastikan keperluan anda ditangani dan dipenuhi dengan baik. Selain daripada itu, kita juga ada Putra Food Bank. Alhamdulillah, kita ada Putra Food Bank yang berpusat di Komplek Mahasiswa, dan dalam masa yang sama kita juga mewujudkan di setiap kolej kita ada mini food bank ataupun kita panggil gerobok rezeki yang kita agihkan keperluan-keperluan ni daripada food bank pusat tadi, kita panggil Putra Food Bank. Daripada Putra Food Bank, kita akan terima sumbangan daripada mana-mana agensi luar yang kita pusatkan di Putra Food Bank, dan kita akan agihkan ke setiap kolej-kolej melalui mini food bank ataupun gerobok rezeki. Pelaksanaan Putra Food Bank ni sangat-sangat membantu, khususnya dalam tempoh hampir 2 tahun kita jalani COVID-19 ni yang amat mencabar. Jadi keperluan Putra Food Bank ni telah banyak membantu meringankan khususnya pelajar-pelajar yang berada di kolej. Selain daripada itu, pengurusan penajaan dan beasiswa pelajar adalah merupakan aktiviti utama di Seksyen Pengurusan Kebajikan ni. Kita ada lebih daripada 50 entiti penyumbang yang telah menyumbangkan sepanjang pandemik COVID-19 ni. Dalam masa yang sama juga, semua pengurusan penajaan dan juga bantuan kewangan juga diuruskan oleh Seksyen Pengurusan Kebajikan. Okey, right. Terima kasih Cik Nur Iman. Jadi ada satu lagi kalau tak salah saya berkenaan dengan pengurusan tata tertib Cik Nur Iman. Adakah dia masih lagi di bawah Seksyen Pengurusan Kebajikan? Ya, ini Seksyen Pengurusan Kebajikan juga untuk makluman turut menguruskan hal ehwal tata tertib pelajar. Perkara ini sebenarnya kurang senang didengari. Bila kita sebut tata tertib ni, kita rasa bimbang, takut contohnya. Tapi pengurusan tata tertib ni penting bagi memastikan disiplin atau salah laku para pelajar dapat ditangani mengikut peruntukan undang-undang. Dan jangan risau, kepada mereka yang tidak melakukan kesalahan tidak perlu ada apa-apa kerisauan. Sebab tu pengurusan tata tertib ni saya tidaklah tunjulkan dalam mana-mana. Tapi amat penting juga untuk anda semua tahu bahawa pengurusan tata tertib ni amat penting. Dan dalam masa yang sama, pelajar yang didakwa atau dituduh melakukan apa-apa salah laku ada hak, ada peluang untuk mempertahankan diri, maksudnya untuk mendapat keadilan. Jadi inilah pentingnya pengurusan tata tertib pelajar, dan semua peruntukan dalam ni adalah tertakluk dengan Akta Universiti Kolej dan Akta Universiti dan Kolej Universiti 1971. Itu dia saya. Jadi staf ataupun pegawai yang Cik Nur Iman yang menguruskan urusan tata tertib, penajaan dan kewajikan pelajar ni, siapa yang boleh tak Cik Nur Iman kongsikan sedikitlah bersama pelajar? Terima kasih. Seksyen Pengurusan Kebajikan ini diketuai oleh Puan Syamila Samian yang telah berpengalaman lama dalam menguruskan hal ehwal kebajikan pelajar ni, dan dibantu oleh Puan Azriza Azizan dan juga Encik Zulkifli Ibrahim. Dan mereka sentiasa bersedia
Kalau anda nak tahu, siang, malam, Sabtu, Ahad pun mereka sentiasa bersedia. Kalau saya boleh kongsikan, memang banyaklah. Betul. Urusan pelajar antarabangsa pun, urusan jenazah pun, urusan kepulangan mereka, dan banyak lagi lah kalau saya boleh kongsikan. Dan sebenarnya walaupun kita nampak ada 3 je, tapi kita dibantu oleh juga Majlis Perwakilan Pelajar dan juga ramai pegawai eksekutif yang turut membantu seksyen ni untuk memastikan anda semua mendapat perkhidmatan terbaik. Okey, baik. Terima kasih Cik Iman. Jadi saya juga diberitahu bahawa Seksyen Pengurusan Kebajikan Pelajar ini bukan sahaja menguruskan hal ehwal kebajikan pelajar tempatan, tapi turut merangkumi kebajikan pelajar antarabangsa dari segi bantuan semasa ataupun sekiranya mempunyai masalah berkenaan dengan yuran pengajian, penempatan, even kebajikan dari segi makanan harian pun ada juga mendapat bantuan. Jadi saya rasa ini adalah antara seksyen yang sangat holistik dalam menjaga kebajikan dan keperluan pelajar. Terima kasih Cik Nur Iman. Jadi kita teruskan dengan satu lagi seksyen yang saya rasa mengambil atau menggalas tanggungjawab penting dalam mobilisasi ataupun mobiliti pergerakan pelajar, staf di seluruh Universiti Putra Malaysia, iaitu seksyen pengurusan kenderaan. Cik Nur Iman, boleh kongsikan tak berkenaan dengan fungsi dan pergerakan seksyen ini, Cik Nur Iman? Okey, terima kasih Cik Babi. Ini lagi satu seksyen yang amat besar peranan dalam membantu keperluan pelajar, khususnya untuk pengangkutan ataupun pergerakan pelajar. Jadi dalam konteks seksyen pengurusan kenderaan ni ada 3 perkhidmatan utama yang disediakan, iaitu perkhidmatan bas kampus dalam kampus merangkumi pergerakan kolej ke fakulti. Kita ada 10 kolej dan kita ada 17 fakulti, dan pergerakan yang berterusan dengan penyediaan lebih 20 buah unit kenderaan termasuk bas. Kemudian kita juga ada perkhidmatan pengangkutan bas, van dan unit kenderaan kecil kita panggil, yang menjalankan aktiviti luar kampus. Ini juga disediakan untuk para pelajar, khususnya apabila melibatkan aktiviti di luar kampus. Dan yang ketiga adalah perkhidmatan kenderaan bagi pelajar OKU. Sehingga kini kita telah menyediakan 2 buah unit kenderaan OKU untuk memastikan keperluan pergerakan dan pengangkutan OKU dapat diselenggara dan dipenuhi dengan baik. Seksyen pengurusan kenderaan ini diketuai oleh Puan Zaliha Osman dan dibantu dengan pegawai eksekutif Dr. Abdul Hadi Samsi dan juga penolong jurutera iaitu Tuan Arhan, Tuan Yaakob. Selain daripada itu, kita ada beberapa orang pemandu di peringkat bahagian pelajar, dan beberapa pemandu juga yang di peringkat syarikat pembekal perkhidmatan bas. Jadi jadual perkhidmatan bas dalam kampus kita boleh rujuk dengan laman web HEP untuk memudahkan anda semua. Dan kita juga ada kaedah yang mudah untuk memastikan anda mendapat tempahan penggunaan kenderaan, dan boleh layari laman web HEP juga untuk mendapatkan kaedah-kaedah tempahan tersebut. Dan satu berita yang menarik, kita mula memperkenalkan sistem tempahan kenderaan secara dalam talian. Yang ni nantikan kehadiran anda nanti, kita akan sama-sama gunakan dan tingkatkan kecekapannya. Okey, baik. Terima kasih Cik Nur Iman. Jadi antara salah satulah cerita ataupun berita yang saya sangat nak kongsikan bersama pelajar baru adalah berkenaan dengan pergerakan pelajar sepanjang tempoh pandemik COVID-19 ini telah diurus selia oleh Seksyen Pengurusan Kenderaan dan juga Seksyen Pengurusan Kebajikan Pelajar. Terdapat lebih kurang 20 ke 30 buah bas yang diuruskan sepanjang pergerakan pelajar ini setiap kali trip untuk kita hantar
dan sambut kembali pelajar kita ke kampus. Jadi saya rasa ini dah lebih kurang dalam 4 ke 5 kali kalau tak silap saya Encik Nuriman, di mana kita menguruskan pergerakan pelajar mengikuti SOP yang berkuat kuasa pada masa tersebut. Dan berkenaan itu juga kita juga menggunakan seksyen pengurusan kenderaan ini untuk membawa pelajar kita ke pusat vaksinasi dan memastikan pelajar kita mengikuti ataupun mendapat dos suntikan mereka pada tarikh dan masa yang ditetapkan dalam aplikasi MySejahtera mereka. Jadi ini adalah antara satu lagi seksyen yang sangat membantu dalam memastikan kebajikan pelajar kita terpelihara di UPM ini. Jadi saya bergerak kepada seksyen terakhir di bahagian hal ehwal pelajar kita, antara seksyen yang orang kata sangat memerlukan, sangat menitik beratkan penglibatan pelajar secara langsung, iaitu seksyen pengurusan aktiviti. Jadi saya rasa Ustaz ada lagi perkongsian berkenaan dengan seksyen pengurusan aktiviti. Ustaz okey? Okey, baik Cik Nuriman, silakan. Okey, untuk seksyen, sebelum saya berkongsi tentang seksyen pengurusan aktiviti, ingin saya menarik perhatian anda semua, para pelajar baru UPM, bahawa untuk melahirkan pelajar yang holistik, graduan yang tinggi, berimpak tinggi, kita bukan sahaja perlu cemerlang dalam akademik, kita juga perlu meningkatkan kemampuan kita diri, kepimpinan, menerusi penganjuran aktiviti. Jadi seksyen pengurusan aktiviti ini adalah entiti yang anda semua harus rujuk untuk memastikan anda lebih banyak input, pengalaman dan pendedahan tentang organisasi. Jadi seksyen pengurusan aktiviti ini akan menyelaras dan memantau semua aktiviti pelajar secara berkala. Kita ada lebih daripada 30 organisasi pelajar, termasuk Persatuan Anak Negeri, Persatuan Kerohanian, Kepimpinan, Persatuan Kolej dan banyak lagi, termasuk juga kelab-kelab. Dan ini semua akan diurus dan dipantau, dibantu oleh seksyen pengurusan aktiviti. Termasuklah mesyuarat agung, organisasi pelajar, pengurusan aktiviti mengikut prosedur dan sebagainya. Dan staf seksyen pengurusan aktiviti ini diketuai oleh Encik Adidi Tamin sebagai ketua seksyen dan dibantu oleh 6 lagi pegawai lain, termasuk Cik Pavitra sebagai pegawai eksekutif. Jadi kalau sebagaimana yang saya kongsikan tadi, ini antara persatuan dan kelab di bawah penyelarasan seksyen pengurusan aktiviti. Kita ada kluster, kluster seni mempertahankan diri, kluster kreatif, kluster sukan dan rekreasi, kluster kepemimpinan, kluster kerohanian, kluster keusahawanan dan kluster kebudayaan. Jadi anda semua jangan kecualikan diri untuk tidak menyertai mana-mana persatuan atau kelab. Jangan sekali-kali. Anda boleh sertai lebih daripada satu, boleh. Betul. Ini adalah untuk kebaikan anda semua supaya dapat menjadi graduan yang holistik apabila bergraduat nanti. Jadi untuk seksyen perkhidmatan seksyen pengurusan aktiviti ini juga termasuk sebagaimana yang dipaparkan dalam carta tu, untuk khidmat nasihat mengenai pelaksanaan aktiviti pelajar mengikut kluster, permohonan kelulusan aktiviti pelajar, permohonan peminjaman alatan rekreasi, permohonan peminjaman pakaian kebudayaan, permohonan peminjaman alatan muzik, permohonan peralatan store, alat tulis dan cenderamata dan banyak lagi. Okey, baik. Terima kasih Cik Nuriman. Jadi seperti mana yang Cik Nuriman kongsikan bersama kita sebentar tadi, seksyen pengurusan aktiviti ini adalah satu komponen dalam bahagian hal ehwal pelajar di mana ia menitik beratkan keseimbangan antara pencapaian akademik dan juga penglibatan pelajar dalam program-program ataupun aktiviti pembangunan insaniah pelajar secara holistik.
di mana kita tidak berfokus kepada semata-mata kepada kemenangan sahaja, tetapi pertumbuhan pelajar itu ataupun progresnya dalam sesebuah bidang itu, di mana kita memupuk minat dan orang kata apa, menyiramlah kepada benih bakat pelajar itu dalam bentuk Putra Ikon. Sekiranya anda menjadi mahasiswa Universiti Putra Malaysia, terma Putra Ikon ini akan tidak lekanglah untuk kita dengar di mana-mana sahaja di seluruh kampus UPM ini. Jadi kita bergerak kepada sebuah unit yang baru sahaja ditubuhkan dalam bahagian hal ehwal pelajar ini, iaitu unit perkhidmatan dan sokongan OKU ataupun lebih dikenali sebagai UPSO, di mana ia menitik beratkanlah kebajikan pelajar kategori ataupun golongan OKU ini. Saya silakan Encik Nur Iman untuk perkongsian lebih lanjut. Terima kasih Cik Wabi. Sebagaimana yang dijelaskan tadi bahawa unit perkhidmatan dan sokongan OKU ini adalah unit yang baru ditubuhkan. Walau bagaimanapun Universiti Putra Malaysia telah diiktiraf sebagai kampus inklusif OKU, dan di peringkat Universiti Putra Malaysia sendiri pelbagai sasaran telah diletakkan untuk memastikan hal ehwal kebajikan OKU ini sentiasa mendapat keutamaan. Jadi dalam konteks unit perkhidmatan dan sokongan OKU ini, ia akan menjadi rujukan utama berkaitan dengan isu-isu OKU dalam sebarang perkara, terutama yang berkaitan dengan bantuan dan sokongan sosial. Begitu juga fasiliti pembelajaran dan pemudahcaraan persekitaran dan kemudahan-kemudahan lain buat warga OKU yang sebenarnya bukan terhad untuk pelajar saja, termasuk juga staf OKU yang diletakkan di bawah bahagian pelajar sebagai peneraju dan penyelaras untuk hal ehwal kebajikan OKU. Dalam masa yang sama juga, unit ini juga membantu pihak universiti dalam menggubal polisi-polisi berkaitan OKU, termasuk juga membangunkan garis panduan pengurusan OKU dalam memenuhi keperluan warga OKU dan juga pelawat OKU yang datang ke Universiti Putra Malaysia. Dalam masa yang sama, unit perkhidmatan dan sokongan OKU ini juga menjadi penghubung dan pemudah cara kepada semua unit-unit di fakulti dan juga di kolej untuk memastikan kondusif kepada warga OKU UPM. Dalam masa yang sama juga, pelbagai aktiviti berkaitan dengan kebajikan hal ehwal OKU ini turut kita tekankan. Dan sebagaimana di skrin anda boleh lihat struktur unit perkhidmatan dan sokongan OKU yang diketuai oleh saya sendiri dan dibantu oleh Dr. Wan Arnidawati Wan Abdullah sebagai penyelaras. Dan seterusnya kita ada dua pegawai eksekutif, iaitu Puan Marlina Muslim sebagai ketua unit dan juga Ikmal Syafiq, Cik Ikmal Syafiq sebagai pegawai eksekutif yang turut membantu. Jadi kalau kita lihat di skrin ni, perkhidmatan unit perkhidmatan sokongan OKU ni ada pelbagai. Kita boleh lihat di skrin dipaparkan ni, merangkumi semua keperluan OKU. Jadi dasar inklusif OKU UPM telah pun diwujudkan pada 8 September 2020 yang telah ditandatangani sendiri oleh Yang Amat Mulia Tengku Syarif Laksamana Perlis Datuk Seri Diraja Syed Razlan Syed Putra Jamil Lail, pengerusi lembaga pengarah Universiti Putra Malaysia. Jadi inisiatif ke arah kampus inklusif OKU ini sebagaimana yang boleh kita lihat di skrin, merangkumi pada pelbagai aktiviti yang dilaksanakan agar sentiasa menambah baik perkhidmatan kepada OKU. Okey. Alright. Jadi terima kasih Cik Nur Iman berkenaan berkaitan dengan pengenalan dan juga penjelasan pemfungsian UPSO itu sendiri. Jadi dengan itu kita telah pun mendengar dan berkongsilah pengalaman dan juga maklumat berkenaan 4 seksyen utama di bahagian hal ehwal pelajar dan juga satu unit, iaitu unit perkhidmatan dan sokongan
OKU, di mana ia memusatkan ke segala perkhidmatan dan bantuan untuk semua warga OKU di UPM, bukan sahaja pelajar, dia juga merangkumi warga staf di Universiti Putra Malaysia ini. Jadi dengan itu saya rasa perkongsian kita pada hari ini, pada petang ini telah pun sampai ke penghujungnya, di mana kita hendak sekali lagi menekankan bahawa bahagian hal ehwal pelajar ini menjadi ejen pengimbang di mana pencapaian akademik dan juga pembangunan sasiah insaniah pelajar itu menjadi fokus utama kita dalam pembangunan pelajar secara holistik. Dan Encik Nariman, sebelum kita mengakhiri slot kita pada petang ini, jangan lupa untuk like dan juga follow segala social media yang akan dipaparkan di bawah skrin ini, Instagram, Facebook dan juga Twitter, dan juga jangan lupa untuk layari laman web rasmi bahagian hal ehwal pelajar Universiti Putra Malaysia untuk dapatkan lebih banyak lagi maklumat lanjut berkenaan dengan bantuan, kemudahan ataupun pergerakan pelajar semasa di Universiti Putra Malaysia ini. Percayalah, di sebalik pelindung muka ataupun face mask kami ini, kami tersenyum dengan mesra untuk menyambut kehadiran anda semua secara fizikal di Universiti Putra Malaysia. Dalam talian ataupun secara fizikal, anda masih lagi pelajar UPM yang kami sayangi. Sekian sahaja daripada kami berdua di slot pada petang ini. Salam, we love UPM. Varsity ini aku berdiri, melangkah mula dan terus berlari, mengejar visi, menggenggam misi. Puncak megah ingin ku tawani, dengan ilmu aku berbakti, julang tradisi, unggulkan varsity. Ayu semadi hati, katakan ini, we love UPM. UPM, kau sentiasa di hati, kaulah inspirasi. Ayo berlari, menggapai visi, berilmu berbakti. Oh yeah, we love UPM, we love UPM, kau sentiasa di hati, kaulah inspirasi. Ayo berlari, menggapai visi, berilmu berbakti. We love UPM, we love UPM, we love UPM, we love UPM. Di varsity ini aku berdiri, melangkah mula dan terus berlari, mengejar visi, menggenggam misi. Puncak megah ingin ku tawani, dengan ilmu aku berbakti, julang tradisi, unggulkan varsity. Ayu